Assalamualaikum semua. Hari ni saya mengumumkan esok raya. Tak. Hari ni hari yang ditunggu. Barang aku dah sampai. Yes. Dah lama aku tunggu. Aku tunggu kat rumah tak sampai-sampai. Lupanya Abang Jidat tak jumpa rumah kita. Bahasa apa tu? Abang Jidat tak jumpa alamat rumah aku. Lepas tu nombor telefon kat sini pun dia nombor telefon lama. So memang tak jumpa lah. Sama tadi pergi bandar ambil dengan layar jamnya panjang gila dengan Robloxnya. Yelah mesti PKP kan. Nak pergi bandar pun susah. Okay, tapi untuk kita semua juga kan benda tu kan. Takut jangkit kan. Okay, tak mau masa mari kita unboxing. Barang apakah dalam ini? Okay, kita tarik gunting. Gunting tak tajam pula. Okay. Cepatlah gunting. Okay. Tada! Benda apa ni? Benda apa ni? Nampak? Tak nampak kan? Okay, sebenarnya okay, benda apa ni? Habis duit aku beli benda ini. Yelah kan? Nak sangat kenalah. Bila sangat orang pakai, kita nak pakai. Okay. Ini tebal. Ketebalan. Okay. Apa ni? Inilah dia. iPhone 11 Pro. Beli orang lain pakai, kita sibuk nak pakai juga. Duit dah tak ada. Gaji pula dah kena potong separuh. Okay. Tada. Wow. Akhirnya dapat juga. Dah sekian lama. Bau kedai bahang. Okay. Kejap. Kita kena buka berhati-hati. Sayang plastik ni, orang lain tak take semua plastik macam tu. What the fuck? Sial bodoh. Kampanye lah. Weh, mana sip? Aduh, kena scammer ni. Kosong weh. Babi lah. Sial lah guys.
Susah pula nak masuk. Aku baru nak buat unboxing senyap-senyap. Tapi itulah. Apa susah sangat nak masuk? La ilaha illallah. Macam tu. Yes. Susah sangat nak masuk. Okay. Okay. Ni. Oh shit. Ada pun fast charging. Pertama kalinya iPhone bersertakan fast charging. Okay. Okay. Simpan balik. Pertama. Kenapa susah? Letak. Letakkan dia. Earphone. Then kabel Type C to Lightning. Okay. Panas lah. Panas. Shh. Apa sebesar ini ni? Okay. Simpan. Kau nak packing lawa ni. Dia nampak macam ni sikit kan. Okay. Sikit lagi boleh. Yeah. I got it. Tak lawa. Okay. Sangat ditunggu-tunggukan. Lepas tengok macam Steam yang buka. Wow. Okay, tapi aku tak akan on. Sebab dia tu kena buat kerja dalam rumah. Sebab aku nak copy apa semua data daripada pixel aku sampai ke new iPhone. Walaupun aku nak jaga elok ni. Sebab nak dapat susah. Sebab tak ada kesan dapat lagi tau. Wow. Kalau dulu iPhone dulu pegang je tak dapat jari. Aduh. Okay guys, sampai di situ saja benda ni. Sampai di situ saja. Nanti apa-apa kau upload. Sebab aku tak ada video sangat dah nak buat. Ni dah ada phone baru. So bolehlah aku cari nak buat video apa-apa kan yang senang. Okay, bye. Jangan lupa duduk rumah, jangan keluar dengan degil. Okay? Okay, bye guys.